بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. ألا أخبركم بشيء إذا نزل برجل منكم كرب أو بلاء من أمر الدنيا دعا به فيفرج عنه دعاء ذنون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رواه الحاكم. Aku berkhabar kepada kamu dengan suatu yang mana apabila mengenai seseorang kamu oleh duka cita atau bala dari perkara dunia, berdoalah ia dengan dia, maka terbukalah daripadanya oleh yang tersebut ialah doa Nabi Yunus AS, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Semoga bermanfaat hidup untuk memenangkan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.